Oh my god, bro, I'm so sleepy, bro. Reach the airport. Let's check in because I haven't checked in yet. So sleepy. Tabah mengharungi kita punya dugaan hari ni sebab ramai sangat kan. Akak nak balik Sarawak. Nice to meet you. Bye. Tak boleh kalah. Tak, kita tak. Sorry. Oh, mari. Jangan ambil gambar makan tu lah.